1 minit hari ni. Okey, hari ni jom saya nak kongsi sikit sebab ada orang tanya saya sebelum ni, bang, macam mana nak tahu expression valve ni rosak? Okey, salah satu tanda-tanda expression valve ni rosak saya nak kongsi hari ni. Okey, nombor 1, anda kena pastikan bacaan low pressure dengan bacaan high pressure ni normal. Okey, contoh Viva ni, dia datang tadi, high pressure dia baru 150. Dia punya low pressure baru 40. Maksudnya dua-dua bacaan tu normal untuk Viva lah. Tapi bacaan suhu dia saya ambil tadi dalam last kali 28 lah. So maknanya suhu dia tak normal. So lagi satu, jom sini. Lepas dapatkan suhu, tengok pipe ni. Kalau pipe ni langsung tak rasa sejuk, pipe low pressure yang besar ni, anda pegang tengok ada air ni kan. Kalau dia langsung tak rasa sejuk pipe ni, biasanya memang valve tu jam. Ni expression valve tu jam. Jadi saya bagi tahu owner tadi, bang, abang punya valve ni jam. So saya tunjuklah kat dia beberapa tanda-tanda lah. So saya kata, bang, abang kena tukar ni, dan yang ni abang kena tukar sekali buat flushing. Sebab apa saya kata kalau buat flushing pun tak settle. Sebab dalam ni dia ada spring. Tak tahu nampak ke tak? Spring ni tadi, tak nampak tu, kalau nampak lah spring ni kering kalau nampak kat dalam tu. Tak tahu lah nampak jelas ke tak. Okey, lagi satu ni nampak kering. Dia punya dalam ni pun kering. Dalam dryer dia kering. Jadi nampak tak, dua-dua ni kering. Jadi minyak dia pun kurang. Jom sini, kita tunjuk minyak pula. Okey, minyak dia tak sampai 50 pun. Nampak? So minyak dia kurang. So lastnya, bila saya dah tukar dua benda ni, saya buat flushing. Daripada suhu 28 tadi, jom saya nak tunjuk. Ni belum cut saya baru start kereta ni. Suhu sekarang duduk dalam berapa Cuba pergi tengok je. 4.9. 4.9 ni kalau boleh dapat 4.9 memang padu, memang sejuk. So nampak tak? Kalau aircon tak sejuk, relax dulu. Check dulu bacaan, baru boleh tahu part apa yang problem, tukar part tu insya-Allah boleh settle. So kalau siapa ada masalah aircon nak settle boleh cari kami divisi Motorsport Sunway Ipoh. Sebab hari ni settle.